berada dalam keadaan siap siaga. Di dalam mereka menjalankan tugas-tugas harian, didapati bahawa maklum balas daripada pengundi dan rakyat yang ada di Indah Mahkota bahawa insya-Allah mereka akan memberi kepercayaan kepada Barisan Nasional, kerana mereka rasa amat kecewa dengan prestasi kerjalah ya, prestasi yang dibawa oleh pihak pembangkang di Indah Mahkota. Ini kerana dalam masa 4 tahun ini prestasi pemangkang memang tidak memuaskan. Ini daripada maklum balas yang kita dapat daripada kerja-kerja jenayah rakyat yang dibuat oleh Wanita Barisan Nasional, kerana servis yang diberi kepada pengundi itu tidak memuaskan. Ini maklum balas yang kita dapat, ya, maklum balas. Maka saya dan wanita kita akan teruskan untuk menentukan program-program kemasyarakatan kita dapat membawa kepada perubahan hidup di dalam dalam hidup pengundi dan juga rakyat yang ada di Indah Mahkota. Dan saya percaya bahawa insya-Allah di bawah kepimpinan Yang Amat Berhormat Perdana Menteri Malaysia Anak Watan Pahang, pengundi di Indah Mahkota akan kembali memberi sokongan kepada Barisan Nasional nanti, insya-Allah. Kerana mereka, saya nampaklah bahawa rakyat dia bosan dengan retorik pembangkang. Dia, dia macam-macam karenah lah. Pada akhirnya, yang mustahak adalah untuk menentukan kehidupan mereka terbela. Untuk Barisan Nasional, dia mudah saja untuk pembelaan rakyat dalam hidup mereka. Mereka tak mahu rakyat pada hari ini, dia tak naklah impian yang tidak menjadi kenyataan. Dia tak nak dah. Sebab apa? Ini bread and butter issues, very important. Ini adalah salah satu daripada maklum balas yang Jentera Wanita terima. Pada akhirnya rakyat Malaysia akan beri tumpuan kepada bread and butter issues. Mereka nak tentukan negara stabil. Mereka nak tentukan ada perpaduan di kalangan rakyat. Mereka mahu masa hadapan anak cucu mereka terjamin. Sekolah mereka tak mahu ada rusuhan. Mereka tak minat dengan reformasi semua. Walau cantik didengar ataupun haluan telinga saja sebagai haluan telinga, tapi realitinya maklum balas yang kita terima adalah mereka mahu kepimpinan yang membawa kepada kestabilan.